Okay, good morning everyone. So kita akan teruskan kelas kita dengan discussion tutorial chapter 4 bahagian circle. Ya, saya share screen dulu. Sebelum saya teruskan, ada apa-apa tak yang nak share dengan saya? Ataupun ada apa-apa lah yang kamu problem ke? Tak ada Tak ada orang nak share apa-apa pagi ni? Semua orang sihat? Sihat, Miss. Sihat, Miss. Sihat. Okay. Sehat, Miss. Saya rasa kan yang dekat dalam kelas ni, Madam. yang ada dekat dalam kelas saya lah. Ya, thank you Fiza. Saya rasa lah dalam kelas saya ni ada beberapa orang saja yang respon dengan saya. Terutama sekali Jaliman, Harrison, Angeli, Guna Fiza. Manalah orang lain ni? Saya ada 5 orang student ni je ke? Kenapa kat yang lain tidak respon kepada saya? Oh. Okay. So tak apa. Saya boleh assume kamu ada masalah line, okay. Tapi nanti dekat dalam tutorial, siaplah kamu dengan saya. Okay, jadi kita tengok tutorial yang seterusnya. Kita ada soalan nombor 6. Okay, saya skip soalan nombor 5 kerana soalan nombor 5 tu dia adalah soalan yang sama je. Cari equation of circle, which is this question kita dah jawab untuk soalan nombor 1 kan. So dia basically ni benda yang sama sajalah. Jadi saya tak nak buat benda yang sama. So kita continue dengan soalan yang lain. Cakap dia tak ada bateri. Kat sinilah juga dia tak ada bateri. Okay, sekarang kita tengok soalan nombor 6 ni. Find the coordinates of the points of intersection of each of the following circles with the corresponding straight lines. Jadi kita ada intersection point di antara circle dengan line. So kalau kita tengok dekat sini, cara nak buat dia adalah awak substitutekan nilai y tu ataupun kita guna simultaneous equation lah, di mana kita akan ambil nilai y ni, equation y masuk ke dalam function y supaya dia jadi dalam bentuk x. Dan kita boleh dah dapat dia punya point. Kat sini dia tak perlu nak showkan awak tu ada point ataupun tidak. Kalau kita nak showkan dia, kita kena guna discriminant b squared minus 4ac. But here for this question, dia hanya suruh cari point of intersection saja. Jadi tak perlu nak show dekat dia. Jadi first step untuk A ni substitutekan saja. So x squared plus y tu jadi 7x plus 2 squared plus 8x plus 2 times 7x plus 2 minus 8 equal to 0. Dan kita akan simplify 7x tambah 2 ni, so dia akan jadi 49x squared plus 28x plus 4 plus 8x plus 14x plus 4 minus 8 equals to 0. Boleh comparekan dengan awak punya takut saya salah. Kemudian sini akan jadi 49 campur 1 which is 50x squared. 28x tambah 8x which is 36x tambah 14 50 kan? Saya rasa. Kemudian 4 campur 4 8 tolak 8 0. So 50 boleh buat keluar. So jadi x plus 1 equals to 0. Then x is equals to 0, s equals to negative 1. Jadi kita ada dua intersection point lah sebenarnya. So lepas dah dapat nilai x, substitute untuk nilai y. So if x equals to 0, so y is equals to 7 times 0 plus 2 which is 2. Ya, 2. Equals to negative 1, y is equals Equals to negative 5. negative 5. Okay.
So jangan tinggalkan macam ni jadikan dia dalam point. So dia akan jadi macam ni lah. Intersection point are 0, 2, and -1 and -5. Okay, good. So maksudnya saya betul lah. Okay. So ini for A. And then for B pun sama jugalah, substitutekan nilai masuk ke dalam. So B adalah x squared plus y dia adalah 5x plus 15. So substitutekan 5x plus 15 squared. Kemudian tambah 10x. Tambah tolak 6y. Tolak 6 darab 5x plus 15. Kemudian tolak 13y equals to 0. So we got here x squared plus apa ni? 25x squared plus 10 150x plus 15 squared apa? Apa entah. 225 kan madam? 225 Ya, 225 kan? 225. Okay, kemudian tambah 10x. Tolak 30x. Tolak 30. Tolak 90. 90 tolak 31 equals to 0. Okay, good. Then kita simplify so dapat 26x squared. Kemudian Plus 130x plus 104 equals to 0. Plus 100, berapa? Ni lah calculator dah jumpa. 225 minus 19 minus 31. 104. Okay, 104. 104. Jadi sini 04 ke 04. Then tekan your calculator untuk check dia punya equation. 26, 130 and 104. So we got here x is equals to -1 dan x plus 4. So dekat sini kalau kamu tengok calculator, kamu dapat x sama dengan -1 dan x sama dengan -4. Tapi bila kamu expandkan dia balik, dia tak dapat pun 26x tau. So kamu kena pastikan kuadratik kamu mesti dalam x squared dahulu. So everything kena divide dengan 26 lah. So 130 bagi 26, so kita dapat sini 5x. Sini 104 bahagi 26, so kita dapat 4x. Okay, sebab kalau awak biarkan dia dalam macam ni, lepas itu bagi jawapan yang ini, kemudian yang ini, kalau itu adalah subjektif, awak tak dapat markah. Okay, so kalau dia objektif tak ada masalah, tapi saya assume untuk semester ini adalah subjektif. Okay, jadi bila dia subjektif, jalan kerja ni penting. Okay, nanti sayang je. Okay, then dah dapat masukkan cari nilai y. So if x sama dengan -1, so y is equals to 5 times -1 plus 15. So -5 tambah 15 which is 10. When x is equals to -4, y is equals to 5 times -4 plus 15. Berapa dah? -20 tambah 15. -5. Betul ke? Ini jadi -1, 10 and -4, -5. Rasa salah beritahu So this is for B. Okay, ada soalan tak kat sini? Okay, tak ada masalah. Saya terus. Alright, thank you. So, kita teruskan yang soalan nombor 7. Okay, untuk question number 7 ni, saya nak cari coordinate of the points of intersection of each of the following pairs of circle. Maksudnya dia bagi dua circle, saya nak cari point of intersection di antara dua circle. So untuk soalan yang macam ni, kamu akan guna simultaneous equation dahulu, sama juga. So apa yang kita buat? Kita buatlah macam ni, x squared plus y squared tolak 3x tambah 5y tolak 4 equals to 0. Tolakkan dengan x squared tambah y squared tolak x
tambah 4y tolak 7 equals to 0. So bila awak tolak, x squared tolak x squared mati, y squared tolak y squared pun mati, negatif 3 tolak negatif 1. Negatif 3 tambah 1 which is negatif 2x. Kemudian 5 tolak 4, 5y tolak 4y so jadi positif y. Negatif 4 tolak negatif 7 which is negatif 4 tambah 7. 3 equals to 0. So 0 minus 0 is 0. So here kita dapat y is equals to 2x minus 3. Okay, saya bawa semua ni pergi sebelah. Okay, so dia akan jadi macam ni lah, y equals to 2x minus 3. And then from here saya akan substitutekan ini masuk ke dalam salah satu. Okay, so nak masukkan dalam ni pun boleh, nak masukkan dalam ni pun boleh, dalam salah. Okay, masukkan salah satu lah. So saya akan masukkan dalam equation yang pertama, circle yang pertama. So x squared tambah 2x minus 3 squared tolak 3 times 2x minus 3 tambah 5 darab 2x minus 3 tolak 4 equals to 0. Simplify, x squared tambah ni 4x squared minus 12x tambah 9 minus 6x plus 9 plus 10x minus 15 minus 14 minus 4 equals to 0. So ni x squared tambah 4x squared so dapat 5x squared. Negatif 12 tolak 6 negatif 18 tambah 10 8. Jadi 18 tambah 10 negatif 8. So dia jadi negatif 8x. 9 tambah 9 18 tolak 4 14. Okay, so check your calculator untuk dapatkan equation dia. Solution dia, sorry. Solution dia, so 5x squared tolak 8x tambah 14. So kita dapat sini adalah, apa kita dapat dekat sini imaginary ya? Apa yang saya salah? Yang 3 tu Miss. Kat mana saya salah? Mana? 3 tu kan 3x saja. Mana 3x? Negatif 12 tolak 6 negatif 18. Tambah 10 negatif 8 kan? Kat mana awak saya salah? 3 darab 2, 6 darab 2, 12. 12. Kan equation tu 3x. Mana? Yang kat mana? Sini? Atas. Oh atas ni. Okey, kat mana saya salah? Negatif. Oh negatif 3x bukan yang 5y. Okay. Sorry. Ya. Sorry. Sini adalah minus 3x tambah 5y iaitu 2x minus 3 minus 4 equals to 0. Okay, thank you awak. Kemudian maksudnya awak tak tidur lah dalam kelas saya, bagus. So ni akan jadi, sini adalah minus 3x tambah 10x minus 15 minus 20 equals to 0. Okay, then si 5x squared negatif 12 tolak 3 negatif 15 tambah 10 negatif 5x. Kemudian 9 tolak 15 9 tolak 15 tolak 20 negatif 26. Betul kan ni? Sekarang dah betul dah ke? Ke saya salah lagi? Dah saya salah ke? Sembilan. Ni negatif 10 lah. Kenapa sini 20 saya letak? So sini negatif 10, okay. So ni everything divide by 5, so kita dapat x squared minus x minus 2 equals to 0. So x minus 2, x plus 1. 1 tolak 2, negatif 1, negatif 2, gitu. So sini jadi x sama dengan 2 dan x sama dengan negatif 1. Okay, so kalau awak dapat jawapan merapu tu maksudnya awak salah lah tu. Jadi awak check betul. Okay, lepas tu substitutekan dekat dalam mana-mana equation.
Dapatkan When x equals to 2, y equals to 1. When x equals to negative 1, y equals to negative 5. 2 negative 1 minus 3. Okay. So basically point dia adalah 2 2, 5, and 1 negative and 1. negative 1, negative 5. Okay, thank you gentlemen. Okay, so this is my coordinate point of intersection. So that is for A. Okay, jadi untuk B tu pun sama jugalah. Awak buat dulu simultaneous equation dia. Dapatkan nilai Y. Kemudian nanti buat sendiri. Okay, ni simultaneous equation ni. Lepas dah buat dia, dapat nilai Y. Okay, lepas dah dapat nilai Y, substitute dekat dalam mana-mana equation of circle. So, ni saya substitutekan untuk dapatkan nilai X. Okay, then cari pula untuk nilai Y. Lepas tu dapatkan point. Begitu, senang kerja saya. Okay, so yang B tu nanti buat sendiri, boleh? Ke dah ada jawapan dia? Apa jawapan dia for B? 7B. Jawapan dia Miss, intersection point adalah 5, 1. Lepas tu second is 2, 2. 5, 1, 2, 2. So ni kita Ya. dapat 5, 1 and 2, 2. Okay, semua orang dapat yang sama lah. Sama, Madam. Sama je. Okay. Ya, Miss, sama. So, alright, so kita tengok proceed to the next question. So question number 8. So question number 8. So ini panjang pula The circle C has equation x squared plus y squared minus 18x minus 6y plus 45 equals to 0. Find the radius of C and the coordinates of its center P. So ini adalah general equation. Kita boleh comparekan dia dengan x squared plus y squared plus 2gx plus 2fy plus c equals to 0. So dari sini 2g sama dengan negatif 18, so g sama dengan negatif 9. 2f sama dengan negatif 6, f equals to negatif 3, c equals to 45. So r sama dengan square root g square plus f square minus c. Substitute. So berapa dapat? Dapat sini adalah 3 square root 5. 3 square root of 5, okay good. Kemudian kita punya center adalah? 9 dan 3. 9 dan 3. Very good gentlemen. Okay, that is for A. Okay, nampak awak buat kerja saya? Bagus. Okay, B. Show that line y equals to 2x is a tangent to C and find the coordinate of its point of contact Q. So, macam mana nak buat ni? Yang when y equals to x kan, supposedly you substitute dalam the general equation of the. Okay, good. Alright, so stop je So, maksudnya saya substitute ni ke dalam x squared tambah ni 2x squared minus 18x minus 6 times 2x plus 45. So maksudnya saya masukkan dalam circle. Okay, daripada sini saya dapat apa gentlemen? 5x square minus 30x plus 45 equals to 0. So lepas tu 5x squared minus 30x plus 45 equals to 0. Then x, lepas tu jawapan yang ni kamu bahagilah dengan 5. Lepas tu bila simplify lagi x square minus 6x plus 9 equals to 0. X equals to 3. Lepas tu kamu substitute lah. So substitute y is equals to 2 times 3 which is 6. 6 So, Q adalah 3, 6. Macam tu? Iya. Okay, ni adalah point So ini adalah point Q lah kan? Q adalah 3, 6. Betul? Dia kata show that the line y equal to tangent to C and find the coordinate of its point of contact Q. Maksudnya point Q adalah inilah. So ini adalah point. Tapi kita tak showkan lagi sebenarnya. So macam mana kita nak showkan dia? Yang awak buat ni awak cari. Gradient kan ini?
Saya agak-agak ni. Tak, yang awak buat ni betul dah, tapi untuk cari point. So kita nak showkan dia adalah tangent. So daripada sini, dah betul dah ni, daripada sini. Siapa yang kita buat? Daripada sini apa yang kita buat? Kita guna apa? Anyone? Macam mana? Apa tu jaliman? Dah dekat dah tu. Enggak, bukan diskriminan kan? Bukan kan? Anda tak salah tu. Betul. Diskriminan. Kita guna diskriminan. B, Diskriminan B squared square minus 4AC. C. So guna diskriminan B squared minus 4AC. Okay, so kita akan jadi sini. Apa tu dah? Negative 6 squared minus 4 times A adalah 1, C adalah 9. So kita check berapa nilai dia. Sekejap. 36. 36 minus 36 equals to? 0. Zero, yeah. Oh yeah, at one So, point. Yeah, since B squared minus 4AC equals to 0, the circle intersect at 1 point. Okay. So bila dia intersect pada 1 point maksudnya ada tangent lah. Okay. So itu adalah untuk B dan koordinat dia adalah yang kamu guna ni lah. Daripada sini cari pula dia punya koordinat dia. So this is satu cara lah. Okay. So very good. C. Show that the tangent to C at the point R69 has equation x minus 2y plus 12 equals to 0. Dia nak suruh showkan tangent pada point 69 adalah equation dia x minus 2y plus 12 equals to 0. So this one. So for C, saya akan guna macam ni lah. Actually macam mana? Ini kan circle, ini tangent dia ni pada point 69. So sebenarnya line ni dia dah dapat dah tapi kita nak showkan dia sahaja. Kita tahu center dia daripada sini adalah 93. So saya nak ni lah. Okay, saya cari gradient normal dulu. Gradient normal adalah 3 tolak 9 over 9 tolak 6. So 3 tolak 9 negatif 6. 9 tolak 6 3 negatif 2. So gradient tangent adalah 1 over 2. So substitute y minus 9 is equals to 1 over 2 x minus 6. So y is equals to 1 over 2x. 3 tambah 9 adalah 6. Berapa dah sama? Belum lagi. So kita jadi sini 2y is equals to x plus 12. So So nanti dia akan kecilkan ni. So dia akan jadi 2y is equals to y minus x minus 12 is equals to 0. Kita tak dapat. X minus 2y plus 12 ke 0. So dia nak x minus 2y plus 12 is equals to 0. So shown lah. So itu je cara dia nak showkan dia. Okay, boleh kan semua orang? Boleh, madam. Okay. So Boleh, madam. next question, given that the tangent to C at Q and R meet at S, show that QS equals to square root of 5. Alah, malas. Okay, awak macam mana dapat ni? Saya tak tahu buat dia macam mana. Tangent pada Q dan pada R berjumpa pada S. Okay, so kita lukislah. So, ni R Katalah ni circle. So, ini adalah tangent tadi. So, tangent ni pada R. Let's say lah ni adalah R. Lepas tu ada tangent pada Q juga. So, tangent pada Q 36. Ni 69.
Katalah ni Q. Sini adalah pada 36. Kalau sebenarnya lukis betul-betul baru nampak, tak apalah. Dia kena lukis betul-betul tak circle ni. Nanti kan awak tak nampak macam mana nak buat dia. So let's say lah 6936. Center adalah 93. Sini 9, sini 3. Ni center. Kemudian maksudnya macam ni lah graf dia. Okay, lepas tu dia punya touch pada 69. 69. So sini lah. Ini adalah 69 pada point R. Kemudian ini adalah pada point Q 36. 36. Macam tu. Alah, 36. Sini 6. So let's say this one lah. Okay, so ni adalah point Q. Kemudian dia nak Q dengan R ni berjumpa pada S. So inilah, betul lah dia berjumpa pada S. Alah, kecil pula saya punya ni. Ini pada jumpa pada S. So sekarang ini dia cakap showkan QS adalah square root 5. Dia nak cari ni. Line ini. So macam mana saya nak buat? Saya pun tak tahu. Sebab tu saya tanya. Cari intersection between the two tangents. Intersection between two tangent. Okay, so kita try. So intersection tangent yang 69 kita dah dapat tadi, yang x minus 2y plus 12 equals to 0. Intersection, line tangent pada Q adalah apa? Tak tahu. Bukan y equal to 2x kah yang dari B? Y equals to 2x. Okay, so y is equals to 2x. Ni from B. Ini from C. Okay, then substitute kan. So dia jadi x minus 2 times 2x plus 12 equals to 0. So we got 1 tolak 4x which is negative 3x plus 12 equals to 0. So negative 3x equals to negative 12. So x is equals to positive 4. Okay, then saya dapat point dia. X sama dengan 4. So y sama dengan 2 darab 4 which is 8. So dia akan jadi sini koordinat dia 4, 8. Okay, lepas tu saya buat apa? Ni S lah. Point S. Lepas tu saya buat apa awak? Kan dia mau cari ikan QS tu length. Jadi guna tu formula yang square root Okay, good. A square plus B square. So QS adalah square root kepada point dia 48. So 4 minus Q apa dah? Apa point Q? Oh 36. Lupa nak tulis. Okay, so dia jadi 4 minus 3 square tambah S adalah 8 tolak 6 square. Okay, then lepas tu apa dapat kat sini? Apa dapat Angeline? Square root of 5. Dapat square root of 5. Okay, very good. Alright. So itu yang cara dia buat dia. Saya tak tahu buat, Angeline yang buat. Okay, bagus Angeline. So macam mana kita nak buat dia? So saya explain balik semula. First, dia tahu kita kena lukis dulu equation circle ini dalam bentuk yang betul. Okay, bukan sketching sekadar sketch je. Ni memang kena betul-betul dekat dalam plane. Okay, supaya kita nampak apa yang telah berlaku. Okay, daripada sini, kita dah lukis dia betul-betul. Tak adalah betul gila-gila, maksudnya macam
awak lukis dia elok-elok lah. Daripada sini awak nampak ini tangent pada R69, ini tangent pada Q. Ini tangent pada R69 dan ini adalah tangent daripada Q. Okay. So dua tangent ini dia bertembung pada point S. Okay. So apa yang Jeli buat, dia cari dulu point of intersection pada S. Okay. So bila dia nak buat yang ini, cari dua intersection ni, so dia guna simultaneous equation, then dia dapat point S adalah 48. So daripada point S ini dia dah tahu 48. Sekarang dia suruh showkan length ini. Panjang Q dengan S adalah square root 5. Dia suruh showkan itu. So kita tahu nak cari panjang dua point, okay, ataupun distance di antara dua point, kita akan guna formula distance. So formula distance adalah x1 minus x2 squared plus y1 minus y2 squared. Okay. Dan daripada sini kita dapat showkan lah QS adalah square root of 5. Okay, ada soalan? Tiada. Tiada. Bagus. Next. Oh, baru 8.35 Okay, maksud kita boleh buat banyak soalan lagi kat sini. Question number 9 and this is kalau tengok dekat sini contoh soalan UPS lah. Okay. Dulu ada UPS. UPS yang macam PSPM juga. Sekarang dia tak ada. Okay, so kalau kita tengok sini, a circle passes through the point A, -24, B, 77 and the center lies on the line Y minus X equals to 1. Find the radius and standard equation of the circle. Jadi kalau kita tengok dekat sini, dia passing through dua point dan juga dia ada diameter. Okay, sebab kalau dia bagi tahu center lies on the line, maksudnya line itu dia passing through center. So dia bagi diameter, bukanlah bagi diameter, maksud dia bagi satu equation of line yang passing through center. Jadi kita buat dulu yang tu. Center kita tahu, since dia nak standard equation, jadi kita kena dalam bentuk HK. Okay. So HK. Jadi center ni passing through line. Okay. So maksudnya K is equals to, Y minus X equals to 1 kan. So dia jadi K minus H is equals to 1. So ni equation yang pertama. Kemudian dia passing through point -24. So -24. So kita kena guna standard equation So dia akan jadi sini X, -2 minus H squared plus 4 minus K squared equals to R squared. Equation yang kedua. Kemudian 77. Sini adalah 7 minus H squared plus 7 minus K squared equals to R squared. Equation yang ketiga. Okay, so kita kena solvekan simultaneous equation ini. So apa yang kita nampak, 2 dengan 3 ni boleh dimansuhkan. Boleh ditolak lah sebab R squared tolak R squared mati. So saya buatlah 2 tolak 3 equation dia. So ini jadi -2 tolak H squared tolak 7 tolak H squared plus 4 minus K squared tolak 7 minus K squared equals to 0. So R squared tolak R squared 0. Okay. Then awak boleh terus je direct ambil 1 ni jadikan K ataupun H sebagai subjek. Okay. So let's say lah from 1 saya kata K is equals to 1 plus H. Jadi saya substitutekan masuk ke dalam ini dan ini. Okay, jadi saya akan dapat sini -2 tolak H squared tolak 7 minus H squared tambah 4 minus 1 minus H squared tolak 7 minus 1 minus H squared equals to 0. Okay, then awak simplify lah dekat sini. Okay, so simplify sama-sama ataupun kalau awak lagi senang lagi bagus. So, sini berapa saya dapat? Sini 4 plus
Oh, kejap. Negatif boleh buat keluar, so dia jadi 2 tambah H 4 plus 4H plus H squared. Tolak. Sini jadi 49 minus 14H plus H squared. Ni 4 tolak 1, 3. So kita nak 3 tolak H. So jadi 9 tolak 6H plus H squared. 7 tolak 1, 6. So 6 tolak H. 36 tolak 12H tambah H squared equals to 0. Okay, then simplify. So kita dapat sini H squared tolak H squared mati. H squared tolak H squared mati. And then 4 tolak 49. Tekan yang kalkulator. 4 tolak 49. Kemudian tambah 9. Kemudian tolak 36. Kita dapat sini negatif 72. Kemudian 4H. Tolak dengan negatif dapat positif lah kan. So 4H tambah 14H. Kemudian tolak 6H. Kemudian negatif-negatif tambah 12H. So kita dapat sini 24H equals to 0. So 24H is equals to 72. So H sama dengan 3. Okay, dah dapat nilai H, substitute dalam K. So K is equals to 1 plus 3 which is 4. So H dan K dah dapat. So substitute dekat dalam equation 3 ataupun equation 2 untuk dapatkan nilai R. So dia akan jadi sini lah. Kita masukkan dalam equation 3. So 7 minus 3 squared tambah 7 minus 4 squared is equals to R squared. So R squared is equals to 16 tambah 9, 25. So R is equals to 5. Okay. Sekarang standard equation kita adalah X minus 3 squared plus Y minus 4 squared is equals to 25. Done. Okay. Ada soalan? Tiada, madam. Okay, so far ini senang sangatlah soalan dia. Okay, jadi kita tengok pula soalan yang seterusnya. Belum habis lagi masa. Soalan nombor 10. Find an equation of the circle that passes through the point 1, 4, 2, 2 and negative 1, 3. Hence find the radius of the circle. Jadi dia tak bagi tahu dekat sini equation general ataupun standard, dan awak boleh guna general. Sebab kalau guna standard tadi nanti jadi macam tadi tu. Okay, so kita guna general. So general adalah x squared plus y squared plus 2gx plus 2fy plus c equals to 0. So saya nak point 1, 4. So 1, 4 substitute. So 1 squared plus 4 squared plus 2g times 1 plus 2f times 4 plus c equals to 0. So here we got 2g plus 8f plus c is equals to 1 tambah 16, 17. So negatif 17. Equation yang pertama. Kemudian point 22. So 2 squared plus 2 squared plus 2g times 2 plus 2f times 2 plus c equals to 0. So 4g plus 4f plus c is equals to 4 campur 4, 8, negatif 8. Question yang kedua. Then negative 1, 3. So negative 1, 3. Negative 1 squared plus 3 squared plus 2g times negative 1 plus 2f times 3 plus c equals to 0. So negative 2g tambah 6f tambah c is equals to 1 tambah 9, 10, negatif 10. So kesemua ini awak kena buat supaya awak dapat markah. After that kamu guna je kalkulator untuk check jawapan. Okay, still kena tunjuk dekat dia jalan kerja. Cumanya boleh guna kalkulator untuk dapatkan jawapan dia dahulu. Kalau kita guna kalkulator, awak tekan equation, mod nombor 5 equation, and awak tekan yang nombor 2. Yang dalam bentuk macam ni. A and X plus B and Y plus C and Z equals to D and macam tu. Okay, so yang ini coefficient unknown, X
unknown Y, unknown Z. So kita ada unknown G, F, C. So dia adalah susun lah macam ni. Kemudian D ni constant. So constant dia pergi ke sebelah. Okay. So masukkan 2, 8, 1, negatif 17. Kemudian 4, 4, 1, negatif 8. Dari equation ketiga, negatif 2, 6, 1, negatif 10. Okay, dan awak akan nampak dekat sini, tulis je dulu dekat sini jawapan dia. F sama dengan negatif 1/2, G sama dengan negatif 5/2 dan C sama dengan 4. Awak tulis je dulu tapi belum lagi final dia. Okay, so sekarang awak kena tunjuk dekat dia jalan kerja. So untuk buat yang ini pula, awak nampak ini 2G, sini negatif 2G. So boleh tambah untuk masukkan G. Okay. So saya buatlah equation pertama, tambah dengan equation kedua. So 2 tambah dengan negatif 2 which is 0. 8 tambah 6 adalah 14F. C tambah C jadi 2C. Negatif 17 tambah negatif 10. Tambah negatif 10 which is negatif 27. Okay. Kemudian dekat equation nombor 2 ni, dekat equation nombor 3 ni, saya boleh darab dia dengan 2 dahulu. Equation 3 darab dengan 2. So dia akan jadi negatif 4G tambah 12F tambah 2C equals to negatif 20. So daripada sini saya akan tolak dia dengan ni equation yang keempat lah. So equation keempat saya tambah dengan equation kedua. Equation keempat tambah equation kedua sebab saya nak masukkan G. So negatif 4 tambah 4, 0. 12 tambah 4, 16F. 2C tambah C, 3C. Negatif 20 tambah negatif 8, negatif 28. Okay. So ni equation yang kelima, ini equation yang keenam. So 5 dengan 6 ni kita boleh kecilkan dia, tapi tak boleh kecilkan. Darab dengan berapa Darab dengan 2 lah. So 6 darab dengan 2, equation 6 darab dengan 2. Tolak dengan 5 darab dengan 3. Equation 5 darab dengan 3. Supaya saya masukkan C. Okay. Supaya saya masukkan C. Daripada sini, equation yang ke-6 saya darab dengan 2. So 16 darab 2 adalah 32. Dia akan jadi macam ni lah. 32F tambah 6F sama dengan negatif 56. Okay. Equation yang kelima saya darabkan dengan 3. So 14 darab 3. So 42F tambah 6C. Ini bukan F lah, ni C. 6C sama dengan negatif 27 darab 3. Okay, saya ulang balik semula. Equation yang ke-6 saya darabkan dengan 2. So dapat macam ni, 32F tambah 6C sama dengan negatif 56. Equation 5 saya darab dengan 3 sama dengan 42F tambah 6C sama dengan negatif 81. Okay, tujuan dia adalah untuk saya masukkan C. Okay, so bila saya buat ni saya tolakkan mereka. So dia akan jadi 32 tolak 42 negatif 10F. 6 tolak 6 mati. Dan negatif 56 tolak negatif 81 which is 25. So here we got F sama dengan 25 bagi 10, 5/2. So kita tengok balik lah. Kalkulator cakap okay betul. F sama dengan negatif 1/2. Betul ke saya buat ni? Negatif 5/2. F adalah negatif 5/2. Oh, saya yang terpilih. Saya salah tulis. Sini adalah F. Sini adalah G. F. Tadi saya tersalah tulis. Okay, betul lah. So F sama dengan negatif 5/2. Okay. Kemudian dah dapat F, substitute pula untuk dapatkan nilai C. So saya substitute dalam 5. So dia akan jadi 14 darab negatif 5/2 tambah 2C sama dengan negatif 27. So 2C adalah 14 darab negatif 5/2 negatif 5/2
Negatif 27 tambah 35, 8. So C sama dengan 4. Okay, so betul lah C sama dengan 4. Okay, then bila dah betul tu, satu dah betul tu dah tak ada masalah dengan yang lain-lain tu. Sebab terus substitute saja supaya dapat jawapan. Okay, kemudian masukkan FGC ni ke dalam mana-mana equation lah. So saya substitute dalam 1. Substitute into 1. So saya akan dapat sini 2G tambah 8F. Negatif 5/2 tambah C sama dengan negatif 17. Okay, so 2G sebenarnya adalah negatif 5/2, negatif 20 tambah 4, negatif 16, so negatif 17 tambah 16, negatif 1. So G sama dengan negatif 1/2. Okay, so saya dah dapatlah nilai F, nilai C dan nilai G. Tekan kalkulator pun memang dapat jawapan sama. Daripada situ, saya jangan tinggalkan macam ni saja sebab saya nak equation. Jadi akan jadi sini x squared plus y squared plus 2 times negative 1/2 x plus 2 times negative 5/2y plus 4 equals to 0. So x squared plus y squared minus x minus 5y plus 4 equals to 0. Okay, so this is my final answer. Okay, any question? Okay, boleh? Miss, Ya, saya. untuk yang tekan kalkulator tu boleh Miss ulang balik kah? Oh, okay. So, awak tekan mode. Sekejap saya tulis dekat sini. Tekan mode. Lepas tu pergi dekat number 5 ataupun equation. Ini kalau yang 570 tau. Okay. Ataupun kalau awak kalkulator yang lain pun awak cari yang ada tulis equation. EQN tu. Kemudian lepas dah tekan nombor tu dan awak ambil yang dia bagi description dia. A and X plus B and Y plus C and Z is equals to DN. Awak ambil yang macam ni. Okay. Kalau awak tengok dekat situ, kalau 570 tu dia punya kalkulator, awak tekan nombor 2 lah. Tekan nombor 2. Tekan nombor 2. Okay, ataupun kalau awak punya kalkulator bukan 570, awak ambil yang ada description dia macam ni. Okay, lepas daripada itu awak tahu unknown X, Y, Z. Unknown X ni adalah G. Awak kena susun equation awak ni mesti berdasarkan unknown dia. So, kalau dia bentuk G, Y, GFCN. So GFC equals to constant. Then awak kena susun lah. Ini jadi GFC equals to constant. Ini pun GFC equals to constant. Ini pun GFC equals to constant. Okay, dia kena mesti sama dengan yang kalkulator tu buat. Okay. Lepas tu substitute lah bila awak dah tekan nombor 2 tu kan. Then awak substitute lah 2, koefisien 2, 8, 1, negatif 17. Kemudian equation kedua, 4, 4, 1, negatif 8. Kemudian equation ketiga, negatif 2, 6, 1, negatif 10. Okay, substitute satu-satu. Boleh tak Azlin? Boleh Miss. Okay, boleh So ini cara nak guna kalkulator lah. So guna benda tu untuk nak check jawapan je. Kalau objektif lagi senang lah. So tak payah nak tunjuk dekat dia jalan kerja. Ni kalau subjektif, walaupun awak dah tahu jawapan dia apa, awak still kena tunjuk dekat dia jalan kerja. Sebab yang ni semua dapat markah. Jadi awak susun dia tu senang sikit lah. Kalau awak tengok tersalah kira pun awak boleh check kat mana awak salah kira. Okay. So that is for question number 10. So let's look at question number 11. Okay. A circle C passes through the origin and has its center at the point 3, negative 3. Okay. Obtain the equation of the circle C. Ini senang sangat lah. Dia passing through center dan juga point. Dia ada center. Center dia 3, negatif 3. Ya Allah. Center 3, negatif 3 dan dia punya point dia adalah origin. So dia nak apa ni? Equation apa? Oh tidak beritahu. So boleh guna standard lah. So x minus 3 squared plus
y plus 3 squared equals to r squared. Since they're passing through 0, 0. So kita tahu 0 minus 3 squared plus 0 plus 3 squared equals to r squared. So r squared is equals to 9 campur 9, 18. So r adalah square root of 18. So dari sini x minus 3 squared plus y plus 3 squared is equals to 18. So that is for A. Kemudian for B, if the line y equals to x minus 6 meets the circle at the points P and Q, determine the coordinates of P and Q. Okay. So ini adalah circle saya iaitu x minus 3 dengan y plus 3 dan dia berjumpa dengan line iaitu x minus 6. So let's say this line lah, y equals to x minus 6. So dia nak cari point of intersection ini. So ni P, sini Q. Jadi kita cari point intersection di antara line dan circle. So kita substitute sajalah. So circle kita x minus 3 squared plus y plus 3 squared equals to 18. So substitutekan y equals to x minus 6 ni masuk ke dalam circle. So ni akan jadi x minus 3 squared plus x minus 6 plus 3 squared equals to 18. So ni x squared minus 6x plus 9 tambah negatif 6 tambah 3 negatif 3. Oh, so ni tak ada. Senang sangat ni. Ni jadi x minus 3 squared tambah x minus 3. Alah tak ada time pula dah. Ada bateri sekali. So ni akan jadi x minus 3 squared equals to 18. So basically ni kita ada 2x minus 3 squared equals to 18. So ni sebenarnya macam ni lah. Jadi x minus 3 squared equals to 18. So 2x minus 3 squared equals to 18. So x minus 3 squared is equals to 9. So x minus 3 is equals to tak ya. Macam ni, x squared minus 6x plus 9 minus 9 equals to 0. So x squared minus 6x equals to 0. So x minus 6 equals to 0. So x equals to 0 dan x equals to 6. Kalau tengok, ini saya simplify untuk y. Saya substitutekan y masuk ke dalam. So saya dapat 2 point, x equals to 0 dan juga x equals to 6. Dan saya cari untuk nilai y pula. So bila x sama dengan 0, y is equal to 0 minus c which is negative 6. Bila x sama dengan 6, so y is equals to 6 minus 6 which is 0. So basically ni kita ada point 0, negative 6 which is P dan Q adalah 6, 0. Boleh pilihlah mana-mana kan point dia P dengan Q. Awak boleh labelkan mana-mana sebab dia tak spesifik untuk awak. Okay, ada soalan tak kat sini? Untuk B. Jelas madam. Jelas Okay, so kita tengok pula untuk C. Find the coordinates of the points on the circle C where the tangents are parallel to the line PQ. Dia nak cari point pada circle C di mana tangents pada point tersebut lah parallel dengan line PQ. So let's say this is my line PQ and let's say this is my tangent. Okay, ataupun yang ini pun boleh jadi sebagai tangent. Ada dua yang parallel dengan dia kan. Points, coordinates of the points. Dia tak cakap satu, dia maksudnya ada dua lah dekat sini. So dia nak cari point ini. Apa nilai dia. Okay, tapi kita tahu line ini, line tangent ini parallel dengan kita punya line y equals to x minus 6. So bila dia parallel, apa maksud dia? Bila dia parallel. Sama. Yes, very good Harrison. Gradient dia sama. Jadi bila gradient dia sama, so means that kita tahu gradient dia adalah y is equals to x. Tapi kan, gradient dia, okay, gradient dia adalah 1. So kalau dia sama, maksudnya gradient dekat sini adalah 1 lah. Okay, tapi kita kan, kita tak tahu point dia kat sini kan. Kalau kita nak cari equation dia, betul tak? Kalau kita nak tahu equation ni apa, point ni apa. So ni point A, ni point B. Point ni yang kita nak tahu sebenarnya. Ni nak tahu, ni nak tahu. So macam mana saya nak buat? Saya nak tanya awak. Saya tak tahu buat ni, cepat ajar saya. Macam nak buat?
saya ada center. Saya ada set center. Center adalah 3 negatif 3. Okay. So, tolong saya macam mana saya nak buat ni? Saya tak reti lah awak. Awak lagi pandai daripada saya. Sekarang saya nak cari point A dengan point B. Dan saya tahu gradient ni parallel dengan line PQ. Okay, itu je maklumat yang saya tahu. So, macam mana saya nak buat? Anyone? Cari yang perpendicular kepada line PQ. Okay, very good. So, maksudnya cari dulu line yang perpendicular. Okay, so line yang perpendicular dengan PQ dan dia passing through point 3, negative 3. Okay, so maksudnya saya cari dulu line inilah, line gradient ni. Okay, jadi bila saya cari line gradient ini, kemudian, sekejap saya tiba-tiba blur. Boleh ke saya cari line gradient dia? Line gradient dia, sorry, line perpendicular dengan PQ dan passing through center. Dan dia adalah sama dengan tangent dekat sini ke? So saya cari line of tangent lah kan? Line of normal lah, betul tak? Saya pula blur. Betul tak? Ya, madam. Kan? Ini Ya, kan Miss. ya, saya cari tangent, ni tangent yang saya nak, tapi saya cari line yang line normal kepada dia. Okay, sebab saya nak cari intersection point A dengan B ni. So saya cari dia punya line yang perpendicular dengan dia. Jadi saya tahu gradient tangent adalah negative 1. So, maaf. Gradient tangent adalah 1 berdasarkan gradient PQ. So, gradient normal akan jadi negative 1. So, y minus 3, substitute dalam point 3, negative 3. So, y plus 3, 1, gradient negative 1. So, ni negative 1, x minus 3. Dia akan jadi y is equals to negative x plus 3 minus 3. So, y is equals to negative x. So, daripada sini, saya substitute masuk ke dalam circle. Y equal to negative x tu masuk ke dalam circle. Supaya saya dapat point of intersection di antara A dan B. Okay, so saya substitutekan ke dalam circle. So, x minus 3 squared. Tu kan. Tambah negative x tambah 3. Negative x tambah 3 squared is equals to 18. Okay, so ni akan jadi x squared minus 6x plus 9. Sini akan jadi x squared minus 6x tambah 9 juga. 3 tolak x. Betul lah. Okay, sama dengan 18. So ni akan jadi 2x negative 12x 9 9 18 which is 0. So x squared tolak 6x equals to 0. So x sama juga jawapannya. Saya salah. Y equals to negative x, betul kan? Negative x tambah 3 lah. Positive x squared negative 6 tolak negative 3 tolak 3 negative 6x. Itulah sebab. So dia dapat 2 juga, x dengan x sama dengan kosong dan x sama dengan 6. So substitute dalam negative x. Bila x sama dengan kosong, so y sama dengan kosong. Bila x sama dengan 6, y sama dengan negative 6. So point dia adalah 0, 0 and point B adalah 6, negative 6. Okay, kita tak jawapan dia. Tengok balik. 11.
Ya betul, kosong-kosong nama negatif 6. Okay, so ini saja jawapan kita. Okay, ada soalan tak dekat sini? Tiada? Ya, madam. Tiada, Harrison. Bagus. Okay, jadi sebelum saya berhenti kita punya kelas, 12, 13, 14 tu boleh buat tak? Ataupun saya nak habiskan dia je? Ataupun kamu boleh buat? Saya perlu teruskan ke ataupun saya biar je? Kamu boleh buat? Mana-mana aja, madam. Tidak memberi apa? Ini. Okeylah, tak apalah, saya teruskan je lah 95 minit kan, baru 95 minit. Tapi saya nak stop kan sebenarnya. Okay, tak apalah, kita teruskan lah. So kita tengok nombor 12 ni. A line segment joining -1, 0 and 3, 4 is the diameter of a circle. Find equation of the circle. Okay, jadi dekat sini untuk soalan ini, apa yang kita kena buat adalah kita kena cari dia punya center. Okay, daripada sini kita nampak sebab dia kata ini adalah diameter ini line. So bila dia diameter, dia adalah 2 kali ganda radius. Jadi dia di tengah-tengah ni adalah radius pula. Sorry, 2 kali ganda center. Betul lah, 2 kali ganda radius. Jadi dekat tengah-tengah antara mereka ada center. So ini adalah center. So kita boleh cari midpoint di antara 2 point ini untuk dapatkan koordinat center. So kita pun buatlah nak dapatkan center. -1 plus 3/2 dan 0 plus 4/2. So ni untuk x koordinat, untuk y koordinat. Okay. Dan daripada sini kita nampak 3 tolak 1, 2 bagi 2 which is 1. 4 divided by 2 which is 2. This is my center. 1 and 2. Then kita nak equation kan. So kita boleh tahu x minus 1 squared plus y minus 2 squared is equals to r squared. Substitute dekat dalam salah satu point untuk dapatkan nilai r. So saya substitute -1, 0. So -1 minus 1 squared tambah 0 minus 2 squared equals to r squared. So r squared adalah 4 plus 4, 8. So here x minus 1 squared plus y minus 2 squared is equals to 8. So that is my A. Kemudian B. Find an equation of the tangent to the circle at the point 3, 4. So ni adalah circle dan dia nak pada point 3, 4 tangent dia. So kita tahu center dekat sini adalah 1, 2. Cari dulu gradient normal. So 2 minus 4 over 1 minus 3. So -2 over -2 which is 1. Okay. After that gradient tangent kita dapat -1. So masukkan dalam 3, 4. Y minus 4 is equals to -1, x minus 3. So y is equals to -x plus 3 plus 4. So y is equals to -x plus 7. So that is my equation of tangent. Kemudian point of intersection of the circle with its chord of which the midpoint is the origin. Cari point of intersection of the circle with its chord of which the midpoint is the origin. Dia ada chord di mana midpoint chord tu adalah origin. So let's say lah ini adalah origin 0, 0. Okay, ni chord dia. So ni mungkin center dia. Okay. So ni chord dia.
Ini origin, midpoint dia pada origin. Dia nak cari point of intersection. Dia nak cari ini, A dan B. So apa yang saya boleh buat dekat sini? Korang? Apa yang saya boleh buat? Y ni X. Ni saya tak tahu juga cara nak jawab dia. Boleh tak siapa-siapa tolong jawab untuk saya? Cari point of intersection of the circle di mana chord dia adalah pada midpoint dia adalah origin. Macam mana weh? Macam mana nampak dia? Chord dia? Chord tu apa? Saya tak tahu ni. Sebab tu tanya. Jangan ngomong. Apa lagi yang kita boleh dapat daripada chord circle? Macam kita nak dapatkan equation dia lah. Macam mana kita nak dapatkan dia? Miss nak tanya, maksudnya soalan ayat tu kan dia cakap midpoint is the origin. Maksudnya chord tu dia punya midpoint tu 0, 0. Chord tu adalah midpoint dia. Chord tu adalah midpoint dia. Sekarang chord saya, midpoint dia 0, 0. So sekarang macam mana saya dapat? Saya kena cari line ni. So macam mana saya nak cari line ni? Apa properties of chord lagi? So kita ada midpoint dia adalah 0, 0. Okay, center dia adalah 1, 2 kan? So let's say this one adalah center. Ni center. 1, 2. Okay. So ni midpoint, ni chord dia. So kita kena cari line chord ni. Macam mana kita nak dapatkan equation of chord ni? Hilang dah. Alah, tak ada bateri, tak ada bengong tu. Kejap. Macam mana kamu? Kamu fikir kejap. Macam mana saya nak buat ni? Macam mana saya nak dapatkan line chord tu? Tak ada orang buat ke soalan ni? Cari gradient between the center dulu, Miss. Pergi chord tu. Center pergi ke kosong. Awak cari apa tu? Gradient of apa? Gradient of normal. Gradient of? Right. Lepas tu tu? Pada tu saya dapat gradient of normal dan saya buat apa? Saya cari gradient kepada chord tu. Lepas tu dapat equation chord. Dapat equation of, lepas dapat equation of chord dan kita boleh substitute masuk dalam circle supaya kita dapat equation. Kita dapat point of. Sekejap. Saya punya okay. Jadi pasang pula bateri. Okay, so dekat sini cari dulu gradient di antara gradient normal kepada line yang kita nak buat ni. So ini normal dia. So gradient normal dia, oh nampak kan? Kalau tengok dekat sini gradient normal dia 1, 2. 1, 2. So 1, 2. So 1 minus 0, maaf. 2 minus 0 over 1 minus 0. Okay, so dia akan jadi 2 lah kan gradient normal dia.
So gradient of tangent akan jadi negatif 1/2. So masukkan dalam equation 0, 0 untuk dapatkan line dia. So y minus 0 is equals to negative 1/2x minus 0. So y is equals to negative 1/2x. After dah dapat ni, masukkan dalam circle. So circle kita adalah x minus 1 squared tambah negative 1/2x minus 2 squared equals to 8. So kita dapat sini x squared minus 2x plus 2 tambah 1/4x squared negative 2x. Betul kan negatif 2? 1/2 darab 2 darab 2. Positif kan? Positif 2x. Tambah 4 is equals to 8. So 1 tambah 1/4 which is 5/4x squared. Negatif 2 tambah 2 0, 2 tambah 4 6, 6/8 negatif 2. So 85, so x adalah square root 85. Betul ke? Ke saya salah? Tengok sekejap. Kat mana saya salah? Betul, 2x tambah 4. Banyak saya salah. Betul dia jawapan belakang dia sama dengan 85. Betul lah. Betul lah, square root of 85. Okay, kemudian dah dapat nilai x, ni plus minus lah sebenarnya. Dapatkan nilai y. So bila x sama dengan square root 85, y sama dengan negative 1/2 square root 85. Kalau x sama dengan negative square root 85, so y adalah negative 1/2 negative square root 85. Okay, so dia akan jadi sini, point dia adalah kalkulator. Square root 85 adalah 2 square root 10/5. Ini 2 square root 10/5. Ada sama. Dia square root 3/5 je. 2 square root 3/5. 2 bahagi 5/4. 85. Dan 1 tambah 1/4. 5/4. 4 campur 2 tolak 8. Dua campur 5. Oh, kat mana saya salah ni? X square minus 2x plus 2. Ni bukan plus 2 lah, macam ni plus 1 lah. Oh, 1 campur 4, 5, 8 tolak 5, 3. Ini akan jadi 12/5. 3 bahagi 5/4, 12/5. So ni akan jadi square root 12/5 which is 1 tambah 1/4 54 square. Negatif 2 tambah 2 0. 1 campur 4 5. 8 tolak 5 3. 3 bahagi 5/4 12/5. Aduh, square root 15/5 pula. Okay, sila tengok kat mana saya salah. Gradient nombor 2 tolak 1. 2 negatif 1/2. Awak salah awak, macam mana ni? Kat mana salah? X minus 1 squared tambah negatif 2x minus 2 squared equals to minus 2x plus 1
plus 1 over 4x squared tambah 2x tambah 4. Jawapannya adalah 2 square root 3/5. Aduh, kat mana saya salah ni? Wah, cepatlah tengok kat mana saya salah. Kita punya tu dah betul dah. Kat mana salah ni? Gradient normal betul kan? Negatif 1/2 kan? Mesti salah kat equation ni. Kat mana salah? Equation ni adalah x minus 1 squared tambah y minus 2 squared equals to 8. 1 squared tambah y minus 2 x squared equals to 8. X squared minus 2x plus 1. Kemudian y adalah negatif 1/2x. Ini negatif 1/2 darab dengan negatif 1/2 positif 1/4 x squared. Positif x. Positif x. Adalah plus 2x plus 4. Ini saya dah betul dah. Ini saya tahu. Setelah 8. X squared 1 tambah 1/4 54 squared. Negatif 2 tambah 2 is equal 1 dan 4 5. 8 tolak 5 3. 12/5. Saya dapat sini 12/5. Saya tahu kat mana salah. Ni akan jadi y sama juga dengan plus minus. X sama dengan positif 12/5. Y sama dengan negatif 1/2. 12/5. Ini akan jadi negatif square root 15/2. Kalau x sama dengan negatif square root 12/5, y adalah negatif 1/2 negatif square root 12/5. Root 15/2. Wah, saya tak tahu apa kat belakang tu salah. Ataupun kita yang salah. Ada siapa-siapa detect tak kenapa saya salah? Kamu yang lain tak buat ke soalan ni? Orang lain? Saya belum buat. Harrison belum buat. Okay, orang lain? Orang lain buat ke tak? Belum, madam. Belum, madam. Belum, madam. Belum, madam. Tahu, Belum med. ada. Berani kamu tak buat. Sekarang kamu cari jawapan dia. Kita punya step tu dah betul lah. Kita cari dulu gradient normal pada chord tersebut. Lepas daripada itu kita cari equation gradient kepada, sekejap, tengok balik lah. Sekejap. Sebentar ya. Kita ada x minus 1 squared tambah y minus 2 squared. X minus 1 squared tambah y minus 2 squared.
X equals to 8. Kemudian pada chord ada chord 00. Dia midpoint kepada ini. Oh, so ini ne. Okay. Saya faham. Okay, kejap. Saya rasa saya salah lukis ni. Salah. Okay, sebenarnya kalau ini adalah circle, kalau kita buat kosong-kosong, so ini adalah point kosong-kosong. So circle kita sebenarnya circle kita adalah ini. Okay, jadi daripada sini so ini adalah midpoint dia. Inilah chord tu. Bukan yang macam ni tadi salah. So kalau ini adalah midpoint chord dia. So saya boleh cari dia punya betul lah. Center ni sini 1, 2. So saya boleh cari dia punya gradient normal dia. So daripada gradient normal ni. So line PQ tu dekat sini. So ini gradient dia 1, 2. So 1 dengan 0, 0 boleh kita dapat, okay, faham. So 2 minus 0 is 2, 1 minus 0 is 1. So dia jadi 2 lah. So gradient tangent dia akan jadi negatif 1/2. So y equal to negative 1/2x. So betul tak y equals to negative 1/2x? Y equals to negative 1/2x. X, kemudian point dia adalah negative 1.549. Square root 12/5 adalah negative 1.549. Jawapan belakang tu salah lah. Ini jawapan kita betul. Bingung. Okay, saya guna calculator So dia dapat jawapan dia. So betul kan kita buat ni. Penat je kita fikir jawapan ni. Kenapa lah salah dengan jawapan belakang. Betul kan? This is the wrong one. Jawapan kita tu betul penatlah kita melihatnya. Okay, jadi saya ulang balik semula. So untuk cari ni, tadi first lukisan kita salah sebab saya tak buat betul-betul. Sebab tu saya kata kena lukis betul-betul. So kita lukis betul-betul dia punya ni. So kita tengok chord dia adalah yang ini. Sebab dia kata chord tu midpoint dia adalah 0, 0. Jadi tak nak awak kena lukis chord itu supaya dia ada midpoint dia pada 0, 0. Okay, so ini circle dan midpoint dia adalah ini. Kalau tadi saya buat midpoint dia macam ni. So salah lah sebenarnya. Okay, sebab midpoint kalau yang macam ni, dia tak jadi 0, 0 dia punya midpoint. Bukan. Kalau saya buat line saya, chord dia macam ni, chord ini dia tak jadi midpoint dia 0, 0. Okay, so that's why lah sebenarnya chord dia adalah yang ini. Kalau yang ni baru ngam, midpoint dia 0, 0. Okay, so habis kat situ. Jadi daripada sini apa yang kita buat, kita akan cari dulu gradient of this normal. Okay, sebab ini adalah line yang kita kena cari intersection point dia. But now nak dapatkan line ini, kita tak tahu gradient dia apa. Okay. So kita kena cari dulu gradient normal kepada dia. So nak cari gradient normal, dia mesti passing through center. Okay. So nak dapatkan dia, saya buatlah center ni dengan 0, 0. So gradient normal dapat 2. Daripada situ saya cari gradient tangent iaitu negatif 1/2. Then saya substitutekan masuk dalam equation of line untuk dapatkan line which is y equals to negative 1/2x. So ini adalah line dia. Y equals to negative 1/2x. So now cari intersection antara line dan circle ini. Okay, untuk saya dapatkan point di sini. So bila saya cari, saya substitutekanlah negatif 1/2x masuk ke dalam equation of circle dan saya dapat macam ni. So after that, saya dapat point nilai x dia. So lepas dapat nilai x, substitute masuk dapatkan nilai y. Jawapan belakang tu salah, ini jawapan yang betul. Okay, saya dah guna calculator untuk check dia. 15/5.
Ya betul, 0.775. Bingung ni jawapan. Okay, next. Apa lagi? Question number 13. Find the center and radius of the circle x squared plus y squared plus 2x equals to 4. Obtain the equation of the tangent to the circle at the point 0, 2. Yang ni senang lah. So saya tahu. Oh ya. Ini saya nak nombor 11 Okay, daripada sini saya buat comparison. So 2G is equals to 2, so G is equals to 1. 2F is equals to 0, so F is equals to 0. So center dia adalah negative 1, 0. Kemudian radius. Radius adalah square root 1 squared plus 0 squared minus 4. Okay, pastikan 4 ni bawa ke sebelah dahulu. Supaya dia jadi macam ni. X squared plus y squared plus 2x minus 4 equals to 0. Okay, baru boleh cakap C tu adalah negative 4. Dan dah dapat ini, kamu nampak guna kalkulator. 1 tolak 4 negatif 3. Betul ke? Radius ni. G squared plus F squared minus C kan? Oh, makcik. Plus 4 makcik. 1 tambah 4, 5. So square root of 5. Okay. So, sebab dia minus C kan? C saya ada negative 4. So negatif dapat positif. Okay, daripada sini saya dah cari center, saya cari radius. Sekarang saya cari equation of tangent. So ni circle dan ini tangent dia pada point 0, 2. So sama jugalah macam tadi. So center negative 1, 0. So cari dulu gradient normal. 0 minus 2 over negative 1 minus 0. So kita dapat negative 2 divided by negative 1 which is positive 2. So gradient tangent adalah negative 1 over 2. So substitute dalam point 0, 2. So kita dapat y minus 2 is equals to negative 1 over 2x minus 0. So here we got y is equals to negative 1 over 2x 0 plus 2. Okay. So ini final answer. Kita jawapan ni. Y equals to negative 1 over 2x plus 2. Okay, then soalan yang terakhir. Number 14. Lepas tu kita boleh habis. Bila nak habis itulah satu. Okay, question yang last ni. Dia adalah dua circle yang radius dia masing-masing 5 unit. Dia passing through origin dengan center dia lie pada line x plus y equals to 1. Showkan equation of circle dia adalah ini. Kalau yang ini kan, awak kena lukis supaya awak nampak. Daripada sini. Awak kata ada dua circle. Dia passing through the origin. Okay, dia passing through origin. Kemudian center dia lies pada line y equals to. Ni kalau saya buat dia adalah y is equals to 1 minus x. So cari dulu line y equals to 1 minus x. So ni 1 negative x. So inilah line dia. So center ni lies pada ini. Okay, dia passing through origin. Jadi ini circle saya. Satu. Okay. Saya malas nak mukih dia. Then 1 minus x. Kemudian so sini adalah
plus 6. Okay, so satu circle adalah dia passing through origin kan? So mungkin circle saya macam ni. Tu oval lah makcik. Macam ni. Boleh tak circle? Sama. Saya benci lah. Okay. Ni boleh tak sama tak? Tak sama juga. Saya rasa kan saya kena bawa protector tu lah. Okay, tak sama. Okay lah, boleh lah ni. Okay, jadi center dia lies pada radius pada line dekat sini. Kemudian itu adalah satu circle. So satu lagi circle adalah macam ni lah. Okay, this one saya bawa ni. Tak boleh. Kenapalah saya kena mengajar benda macam ni. Okay, ni. Okay, whatever lah. Okay, janji dia nampak macam circle So ini lukisan dia. Lukisan ni tak penting pun. Tapi saya nak awak imaginekan dia. Kalau dia punya center tu duduk dekat line ini. So maksudnya equation yang pertama. Center adalah negative G, negative F. For both center. So saya tahu pada negative F is equals to 1 plus G. Ni equation yang pertama. So F is equals to negative 1 minus G. Kemudian radius dia 5 unit. So R dia adalah 5. So R adalah square root G squared plus F squared minus C. So 5 sama dengan square root G squared plus F squared minus C. So 25 is equals to G squared plus F squared minus C. Okay. Passing through origin. Jadi kalau kita tengok dekat sini, ni equation pertama, equation yang kedua. Passing through origin. So equation yang ketiga boleh dapat passing through origin tu lah. Substitutekan kosong-kosong. So kita dapat sini 2G0 plus 2F0 plus C equals to 0. So C is equals to 0. Ni 0 squared, 0 squared. So kita dapat C sama dengan kosong. Jadi substitute dalam 2. So kita dapat sini 25 is equals to G squared plus F squared. So substitute pula. Ni equation yang ketiga. 4. Substitutekan equation 4 ni dengan 1. So F tu substitute dalam 4 lah. So substitute 1 into 4. Kita dapat 25 sama dengan G squared tambah negative 1 minus G squared. So 25 is equals to G squared tambah 1 plus 2G plus G squared. So we got 2G squared plus 2G. 24 equals to 0. So G squared plus G minus 12 equals to 0. So tekan yang calculator. Cari equation dia. So, dapat sini G minus 3. G plus 4 equals to 0. So G is equals to 3 dan G is equals to negative 4. So dah dapat G sama dengan 3, G negative 4. Masukkan ke dalam F which is 1. So F is equals to negative 1 minus G. Negative 1 minus 3, so negative 4. Negative 1 plus 4 which is 3. Okay, so now x squared plus y squared plus 2 times G which is 3x plus 2 times F which is negative 4. Plus C adalah 0, equal to 0. So we got x squared plus y squared plus 6x minus 8y plus 0 which is equal to 0 lah. So ni equation yang pertama. Circle 1. So circle yang kedua, x squared plus y squared plus 2 times negative 4x plus 2 times 3y
plus C, which is 0, equal to 0. We got x squared plus y squared minus 8x plus 6y equals to 0. Ni circle yang kedua. Okay? So inilah dia punya solution dia. Jadi Miss yang tak penting tu. Boleh? macam mana miss first question tu? Yang mana? Yang first kali tu, yang first question. Ni. Negatif Ya, dengan 1 plus C. Ni dapat daripada mana? ya. Line. Dia kata center lies on the line. Ya kan. Okey. Okay. So center duduk pada center adalah negatif G, negatif F. So masukkan ke dalam line X tambah Y sama dengan 1. Then awak akan dapat equation pertama. Kemudian equation kedua saya dapatkan daripada radius. Ni saya dapatkan untuk equation yang kedua. Ni equation yang pertama. Kemudian equation yang ketiga saya passing through origin. Equation yang ketiga. Okay, cara lukisan dia adalah inilah. Ini lukisan dia. Tapi lukisan ni tak penting sangat pun. Lukisan tak penting untuk soalan ini. Okay, gitu. Okay, so saya saja je nak lukis. Okay, kemudian daripada sini solvekan simultaneous equation ni. Dan that's why awak akan dapat dua jawapan. Satu G sama dengan 3, satu lagi G sama dengan negatif 4. Dan awak akan dapat nilai F, negatif 4 dan F sama dengan 3. Ni when G is equals to 3. Ini when G is equals to negative 4. Okay, lepas daripada tu dapatkan pula untuk dia punya equation of circle. Circle 1, circle 2. So, shown. Itulah cara awak buat, right? Buat macam ni. Awak nampak. So, ini paling kecil. Okay? Ni. Okay, so habis sudah kita punya soalan. Boleh balik. Nanti saya bagi nota untuk yang parabola tu. So awak tengok dia sebelum kelas tutorial pada minggu hadapan. Okay? Nanti boleh isi kehadiran. Nanti saya bagi link kehadiran. Thank you everyone. See you guys. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.